Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini giliran. Alhamdulillah. Saya Muhammad Azhar Noman mewakili barisan gabungan NGO dan bawah ini. Terima kasih kami ucapkan semua kerana bersama jadi tuan-tuan dan puan-puan, pertama sekali ingin saya ingatkan, ini adalah peringatan kita berhimpun pada malam ini hanyalah satu tuntutan, satu suara. Apa dia? Justin Bogala! Justin Bogala! Untuk siapa? Untuk siapa? Jadi ini adalah himpunan aman. Himpunan aman yang telah saya berjumpa dengan pihak polis. Jadi tidak akan ada masalah sekiranya kita menjaga cukup kita punya perangai. Jaga tingkah laku tuan-tuan dan puan-puan. Kerana kita hadir pada hari ini adalah untuk kita hadir adalah untuk siapa? Salah! Tuan-tuan dan puan-puan, tolong jangan bijak wayang. Saya rasa putus-putus suara saya. Ya, alhamdulillah. Perancangan ini tidak dibuat selama sebulan. Perancangan ini tidak dibuat selama 4 minggu. Perancangan ini dibuat hanya selama 4 hari saja tuan-tuan dan puan-puan. Kampung-kampung itu berjaya mengumpulkan ribuan untuk hadir kali ini giliran Kelang. Terima kasih saya ucapkan. Saya mulakan, saya ingin mohon kepada semua tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita sedekahkan surah Al-Fatihah buat arwah adik Zara. Sama-sama kita boleh tuan-tuan dan puan-puan, kita baca dengan penuh mendalam maksudnya. Boleh tuan-tuan dan puan-puan? Al-Fatihah. Alhamdulillah. Amin. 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 Ya. Untuk pengetahuan, kita ada 2-3 orang yang akan bercakap. Okey. Saya akan mengendalikan pentas ini sampai habis tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum itu ada juga kita sampaikan puisi dan juga syair yang di mana akan disampaikan oleh anak yang kaya dengan arwah. Dan juga apa yang saya nak maklum kat sini, ini ingatan jelas. Tolong, penghimpunan kita pada malam ini memang ada ramai yang tak suka sebenarnya. Memang ada pihak yang tak rasa selesa. Tetapi kita jangan biarkan apa yang kita buat pada malam ini menjadi satu kegagalan. Biarkan Kelang ini menjadi satu kebangkitan. Jangan kita biarkan Kelang ini menjadi satu kejatuhan. Terima kasih. Bagus, cantik. Saya pun risau kejap tutup kejap ada ni. Kejap, jangan pijak wire. Speaker, wire speaker. Ramai, alhamdulillah, ramai. Ada ambulans, kalau ada sesak nafas, kita ada sediakan ambulans. Ya, tolong jaga tingkah laku tuan-tuan dan puan.
kita nampak banyak banner-banner dekat sini, spanduk-spanduk, tolonglah kalau boleh jangan ada spanduk yang lebih kepada memprovokasi dan mencaci. Kita tak nak. Justice for Zara is okay. Keadilan harus dituntut, okey. Pembuli itu pembunuh itu okey. Tak ada masalah. Tolong naikkan, biarkan. Pada buat saya rasa cukup kita sampai di sini. Saya akan teruskan dengan orang yang seterusnya. Siapa? Dah ready ke penceramah kita? Abang Misai, mana Abang Misai dah ready ke penceramah kita? Dah kita waktu. Saya maklumkan tuan-tuan dan puan-puan. Malam ini tuan-tuan dan puan-puan. Malam ini takkan ada orang yang berbicara pasal politik. Saya akan pastikan takkan ada bicara pasal politik. Hanya satu. Kita bukan benci orang politik. Kita bukan benci sesiapa pun. Tetapi himpunan malam ini satu suara untuk arwah adik Zara. Malam itu saya pun terfikir, kalau bukan ataupun kerjasama, pasti perang pada malam ini takkan terjadi. Boleh kalau kita sama-sama mengucapkan terima kasih kepada pihak polis? Boleh atau tidak? Boleh. Boleh atau tidak kita ucapkan terima kasih kepada pihak polis IPD Terang Selatan? Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih, Abang Polis. Terima kasih, terima kasih, Abang Polis. Cukup. Tapi kena juga aku tak. Okey, saya minta yang ada di belakang boleh turun. Boleh kita turun kosongkan pentas. Okey. Boleh. Jangan ada di belakang saya. Terima kasih banyak. Yang jauh yang masih on the way, terima kasih banyak. Tuan-tuan dan puan-puan, ingat saya kena ingatkan berkali-kali, saya telah diberi keamanan untuk mengingat berkali-kali supaya jaga, make sure kan di tingkah laku kita kena jaga. Bukan senang kita nak himpunkan ramai macam ni. Saya tak tahu berapa nak kira. Saya tulis hanya berapa ratus saja tetapi sampainya ribuan. Alhamdulillah. Untuk siapa? Zara! Dah ready belum Abang Misai? Wakil NGO tu mana? Sabar. Kita bukan dalam pentas yang meriah. Tapi ini pesan pentas menuntut keadilan. Jadi sikit ada masalah tu pegawai biasa. Okey. Minta kita nak dengar yang akan disampaikan oleh seorang anak kecil berumur 13 tahun kata saya. Senarai nama kau tanya Abang Bob. Kerana Abang Bob sibuk buat senarai beli baju. Minta maaf tuan-tuan dan puan-puan. Tapi saya akan pastikan kehadiran tuan-tuan ini. Saya akan pastikan kehadiran tuan-tuan pada malam ini akan berbaloi. Yang kena tinggal ada member tak apa, next year ada lagi. Tapi pada malam ini kita buat sejarah baru di Bumi Kelang. Kita buat sejarah baru di Taman Siang Dalas. Jadi nanti terima kasih. Sabar bang, sabar. Oh tenang. Okey. Kita nak dengar adik kita bagi baca puisi. Kita nak dengar adik kita baca puisi, bukan konsert rock. Okey. Sabar. Okey. Dengan ini saya jemput adik. Kenalkan nama adik. Ya. Putri Nur Aqilah Azwani akan menyampaikan puisi. Bagi tepat sikit bagi dia.
Tepuk sikit bagi Rata Bos. Okey. Background muzik jangan lupa bagi yang sayu dia. Barulah satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dia lahir dengan tangis pertama yang menyentuh langit, dipeluk azan untuk telinga, dibenarkan bermimpi tentang masa depan, tentang bahagia, tentang dunia yang tidak sepatutnya sekejam ini. Namun dunia dalam diamnya yang licik, yang konon berjanji akan berlaku adil dan kepada seorang anak bernama Sarah Kairina, dalam diam yang disengajakan dunia telah menjadi pembunuh yang tersenyum di sebalik dinding-dinding institusi. Sarah tidak mati. Sarah dimatikan. Dengan tangan siapa? Adakah benar mereka tidak tahu? Atau itu cuma lakonan semata? Semua tiba-tiba pulang, semua tiba-tiba pelak, semua tiba-tiba bisu di depan kecil yang terbujur kaku, dibungkus selai kain yang terlalu ringan untuk menutup luka yang terlalu berat. Apakah sekolah itu rumah ilmu atau neraka yang menyamar sebagai tempat belajar? Adakah disiplin itu pelindung atau sebuah pisau yang menghiris tanpa bunyi? Dia hanya 13 tahun dan 13 tahun itu termuda untuk tahu betapa banyak manusia dewasa yang sanggup membunuh dan memadam. Kemudian tidur lena seolah tiada apapun yang berlaku. Sekarang telah kubayangkan malam akhir, malam di mana kau menunggu, mungkin berharap ada tangan yang datang menyelamatkan, tetapi tidak ada, tiada sesiapa. Hanya ada lantai yang keras, angin yang diam, dan kesakitan yang coba engkau lawan hingga nyawamu pun menyerah. Di manakah kami ketika itu? Di manakah kami yang kononnya mencintai anak-anak, yang anak-anak ialah anugerah Tuhan? Mengapa tiada satu pun di antara kami yang sempat memelukmu hingga saat terakhir? Kau tidak mati dalam kemalangan, kau juga tidak mati dalam tidur, kau mati dalam kesengsaraan yang amat tinggi. Dan kami membiarkan semua itu berlaku seolah kesengsaraan kau tanggung hanya sekadar mama. Zara, ku ingin memohon ampun dan maaf karena sistem lebih sibuk menjaga diri kamu, reputasi daripada menjaga kamu. Maaf karena lidah-lidah mereka yang lebih tangkas menuduh daripada bertanya. Apa yang sebenarnya berlaku kepada anak ini? Maaf karena berita tentangmu lebih benci daripada fiksi yang paling ngeri. Dan maaf karena kematianmu lebih sunyi daripada hidupmu yang telah dipinggirkan. Tetapi hari ini kami tidak akan diam lagi. Kami akan jadikan namamu dan langit pun malu. Kami tulis sajadah doa, bukan untuk menghidupmu semula, karena kami tahu itu mustahil, tetapi agar seluruh dunia tahu kau lahir bukan untuk mati, kau lahir untuk hidup, untuk ketawa, untuk membesar, untuk menyambut hidup yang sepatutnya indah.
dikafankan sebelum sempat bercinta dengan hidup yang sepatutnya panjang. Kini wajahmu menjadi luka dunia, tangismu menjadi dendam sunyi ibu bapa di luar sana, dan tubuhmu itu yang telah kaku menjadi tanda tanya yang tidak akan kami benarkan dilupakan. Sekarang kau telah tiada, tetapi kau telah membuka mata kami semua dan yang terlalu lama tidur dalam sistem yang membenarkan anak muda dibunuh dalam diam. Kenapa mau adik ini tadi? Tuan-tuan dan puan-puan, adik ini tadi berumur 13 tahun, tuan-tuan dan puan-puan. Sebaik siapa, tuan-tuan dan puan-puan? Sebaya arwah, betul? Ketika sekarang ini, walaupun kalau kita lihat hari ini hari Jumaat, kita yang ada anak di asrama, kita jemput dia balik, tapi Zara tak balik, tuan-tuan. Takbir! Tak balik. Zara berada di satu tempat yang sedang menanti. Orang-orang yang seperti kamu semua ini akan disambut, insya-Allah. Jadi kita kena jaga, tuan-tuan. Kita kena perjuangkan. Kita kena tentang habis-habisan, tuan-tuan dan puan-puan. Jangan kita biarkan perkara ini berlaku. Jangan kita biarkan. Kalau dulu saya ungkit balik 4 tahun yang lepas, 5 tahun lepas, Zulfarhan, bukan kamu ingat? Yang didera sehingga, yang dibuli sehingga meninggal. Ingat? Kita cakap apa? Cukuplah. Tak apalah, biarlah. Hari ini 17 hari bulan 7, tuan-tuan dan puan-puan. Belakang lagi kita redakan sebelum kita pergi ke peringkat. Jadi kita nak dengar lagi apa ni? Puisi juga. Puisi, alhamdulillah. Malam ini korang yang rock-rock, kau dengar puisi pula. Ya, puisilah. Umur saya 9 tahun. Lahir, bukan untuk mati. Dari rahim sepi, seret nafas pertama. Bukan untuk pang, bukan untuk pasrah, tapi untuk berdiri teguh di bumi fana. Menyulam mimpi dari benang yang rapuh. Ada lara, ada peti, menusuk kalbu. Ada duri yang menikam setiap langkah. Namun, bukan ini penamat kisahku. Ia adalah bara yang menyalakan semangat. Malam pekat, bintang-bintang enggan muncul. Namun, bulan di hati tetap bersinar. Menyilang di jalan yang sering berkecamuk. Menyirami jiwa yang hampir layu. Kisahku bukan tentang kalah dan jatuh, tapi tentang bangkit, mengutip serpihan, mengayam semula, mengukir senyuman. Kerana lahirku bukan untuk mati, lahirku untuk hidup, untuk berbakti, untuk menjadi cahaya di gelapnya nestapa, untuk menyanyikan lagu tentang harapan. Kerana takdirku bukan di tangan sengsara, hanya kerana teguranku aku telah dihilangkan dari pandangan mereka. Hanya kerana teguranku mereka sanggup biarkan ibuku bersendirian. Kejamnya mereka menghakimiku, kejamnya mereka memperlakukan aku seolah aku adalah musuh mereka. Hingga nama dan kisahku abadi, bukan hanya bayangan. Jika jasadku pergi, ingatlah suaraku tetap tinggal, mengingatkan dunia yang lalai. Setiap anak ada cahaya yang tak sepatutnya dipadamkan oleh gelapnya manusia.
Kami dengar, kami percaya, kami tidak akan diam lagi. Dan keadilan, meski lambat datangnya, akan menapak satu demi satu. Bukan kerana sistem memilih berubah, tetapi kerana suara yang enggan mati. Sarah, kini kau tidak sendiri. Suaramu kini milik dunia. Tuan-tuan, berapa mu adik? 9 tahun tuan-tuan dan puan-puan. 9 tahun. Dia bercakap di atas ni, mewakili kita-kita yang ada di bawah ni, semua abang-abang, kakak-kakak, semua makcik-makcik, pakcik-pakcik semua. Dia menyampaikan satu puisi yang bagi saya memang penuh dengan makna. Jadi, anak kecil seperti ini yang harus kita jaga tuan-tuan dan puan-puan. Anak-anak tuan-tuan kena jaga elok tuan-tuan dan puan-puan. Jangan kita biarkan budaya buli ini menghancurkan kehidupan mereka tuan-tuan dan puan-puan. Bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan. Kita bagi tahu kepada pembuli-pembuli di luar sana. Jangan ingat kami berdiam diri. Sekali lagi perkara ini terjadi. Kau jangan main-main, jangan cabar kami. Hari ini dekat Kelang. Jangan sampai kami tawan dataran merdeka nanti. Satu sama, kita panggil satu semenanjung. Turun ke dataran merdeka. Kita tuntut supaya keadilan Arwah Rizal diselesaikan dulu. Kita jangan diam. Kita jangan diam, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita diam, tanda kita kalah. Tadi ada orang sampaikan mesej pada saya. Buat apa nak berhimpun? Lepas pukul 11 balik tidur kerja. Betul, kita balik tidur kerja. Itu memang yang kita buat setiap hari. Tapi apa yang berlaku pada malam ini, korang jangan main-main. Keyakinan mereka ini, kami yang di bawah ini, sampai masa nanti tahulah kamu. Kita tunjuk, kita ajar pada mereka-mereka di semua nanti. InsyaAllah tuan-tuan dan puan. Jadi sebelum itu, sebelum saya panggil untuk kawan saya berucap daripada pertubuhan Mobogan. Ya, saya bagi tahu tuan-tuan dan puan, antara pertubuhan yang ada, saya sebut sedikit. Yang daripada Semenanjung, Waris Melaya tuan-tuan dan puan. Dari Semenanjung, pertubuhan itu dari Semenanjung kita ada sudah Semenanjung. Dari Semenanjung kita ada Semerah Padi, ya. Bikers tak salah saya. Ya, dan ini semua kalau di sini ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pertubuhan daripada anak-anak Sabah. 15 pertubuhan daripada anak Sabah, tuan-tuan. Sudah ready ke Bapak Farid? Bapak Indra bin Wilfred. Abang, mari satu. Teman-teman. Saya wakil saya punya. Ya, sis. Kakak cakap. Ingat kakak? Boleh? Wakil. Okey, siap cakap. Kita beritahu. Saya mohon kepada semua kawan-kawan kat bawah, tolong jaga tingkah laku. Masih jauh lagi perjalanan kita ni. Masih jauh lagi. Ya. Jadi kakak, saya persilakan pada kakak. Diorang dah brief kakak tadi. Ya, apa yang boleh, apa tak boleh. Apa-apa pun terima kasih kakak. Beri tepukan sikit kepada kakak kita ni. Mewakili kaum ibu. Ya. Selamat malam semua. Selamat malam. Apa kabar kita? Sebenarnya saya ni bergagar juga. Gagar. Tapi saya disemangatkan oleh beberapa orang adik tadi. Dia pegang itu apa tu, banner. Dia bilang kalau kamu geram sama pembuli, kita kawan, dia bilang.
Gitu. Oke. Pada malam ini saya mewakili daripada wakil daripada Momogun Society of Sabahan MSS berasa tersentuh sebenarnya sebab melihat himpunan solidariti pada malam ini. Okey? Fahamkan? Fahamkan? Sabahan sikit. Okey. Pada malam ini saya bukan mewakili, saya bukan diri di sini sebagai seorang penceramah ataupun sebagai orang-orang berkepentingan, bukan. Tapi pada malam ini saya berdiri di sini sebagai seorang ibu. Sebab saya juga seorang ibu kepada 3 orang anak. Dan siapa ibu di sini? Siapa kaum ibu? Apa perasaan kita kaum ibu kalau anak kita sakit? Ini kan pula anak kita dibuli. Saya sebagai seorang ibu kepada 3 orang anak, 2 perempuan dan 1 lelaki. 2 anak saya perempuan memang dari kecil saya hantar kelas taekwondo sebab saya tidak mahu anak saya dibuli. Ya, betul. Memang orang Sabah sikitlah. Okey? Dan saya sebagai seorang ibu juga, saya sangat memahami perasaan Ibu Zara yang bukan saja kehilangan, tetapi dia tidak akan dapat lagi menetap dengar suara anaknya. Anak tunggal tau, anak tunggal. Itulah yang betul-betul rasa tersentuh sangat dengan Ibu Zara ini. Dan kita semua tidak kenal Zara kan. Kita tidak kenal dia secara fizikal. Tetapi kita mengenali Zara melalui media sosial. Kan? Okey? Dan kita mengenali Zara sebagai seorang anak gadis yang taat, yang menjaga solat, yang pandai mengaji, yang lembut hati, cekal, penyayang. Tapi kini, pada hari ini, dia tidak bersama kita sudah. Ya, dia sudah kembali ke negeri abadi. Jadi, sebenarnya jangan. Okey. Sebenarnya hilang sudah saya punya skrip. Okey. Tapi saya juga seperti kita semua di sini yang ingin bangkit dengan kebenaran yang telus dan tanpa spekulasi atau tanpa yang kena tapuk-tapuk, kita bilang itu. Kena tapuk. Kita tidak mau itu kan. Sampai saat ini kita masih merasakan banyak benda yang kena tapuk, tapi kita tidak tahu apa yang tertapuk itu sebenarnya. Dan apa yang kita mohon memanglah justice for Zara, for arwah Zara itu, tidak kira siapapun kita. Saya ini orang Kadazan. Kamu mungkin ada Bajau. Tapi pada hari ini, kita berkumpul sebagai Ibu Zara, sebagai Bapak Zara, sebagai Abang Zara, sebagai adik Zara, kakak Zara, kawan Zara.
Sebab itulah kita berkumpul, sebab kita rasa begitu dekat dengan anak ini, anak yang sekarang tidak mampu lagi memberitahu kita apa kejadian pada malam 16 Julai itu. Okey, dan kita harap pihak sekolah, pihak berkuasa, pihak berkepentingan yang mempunyai kuasa akan telus di dalam siasatan mereka dan juga memberikan yang terbaik dan juga yang betul lah. Macam kawan-kawan Bajau saya selalu bilang, benar dia bilang. Dia bilang itu, okey? Dan pada malam ini juga, dan juga mungkin kita juga menyertai himpunan solidariti di tempat-tempat lain, bukannya menunjukkan keberpihakan, tapi kita mau ketelusan dan juga keadilan untuk adik-adik kita. Betul tak? Okey? Betul. Memang kita seperti kata keluarga Zara, kami redha dibilang. Tapi kita tidak berdiam. Kita tidak berdiam. Kita ini rakyat margen, netizen, okey, yang berpijak di bumi yang nyata. Sebab itulah kita mau keadilan, bukan saja untuk Zara, tetapi Zara yang bakal lahir di masa akan datang juga. Oleh itu, semoga apa yang kita harapkan terutama sekali untuk sekolah-sekolah sebagai pusat galian ilmu kita akan dikaji semula SOP, terutama sekali berasrama penuh, supaya kita rasa selamat untuk menghantar anak-anak kita lagi di masa akan datang. Dan semoga juga kita yang berada di sini akan terus dan juga menyokong keluarga Zara dan berhak kematian Zara ini bukan sekadar statistik, tetapi adalah satu membuka mata. Sebab kematian Zara telah menjadi satu fenomena yang luar biasa, bukan saja di Malaysia, tapi juga di Sabah. Lihatlah betapa kita disatukan semua. Dan kita teruskan solidariti kita dengan penuh cinta kasih serta sayang. Alhamdulillah. Oke. Pertama kali kita mengucapkan banyak terima kasih karena hari ini kita dapat berkumpul bersama-sama untuk meminta keadilan kepada adik Zara.
bukan saja untuk menyampaikan ucapan, tetapi juga menyuarakan suara hati demi membela Alizara. Saya jamin daripada perempuan kami bersatu. Alizara berhak mendapat ruang, peluang, dan pengiktirafan yang adil. Kebenaran, kebenaran perlu ditegakkan. Karena tanpa kebenaran, keadilan tidak pernah akan wujud. Justru agar kita semua memberi sokongan kepada tolong